Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya, bagi pihak majlis, mengalu-alukan kehadiran para pelajar, guru-guru dan pegawai-pegawai bahagian pendidikan menengah mara ke program webinar sesi pertama, kedua, program JomScore Chemistry IGCSE berkenaan answering technique paper 6 yang dianjurkan oleh unit sains bahagian pendidikan menengah mara. Sebelum kita meneruskan majlis, suka untuk saya mengumumkan kepada semua pelajar, anda boleh menggunakan ruangan Q&A untuk sebarang pertanyaan mengenai topik webinar pada hari ini. Untuk makluman, sesi ini juga akan direkodkan oleh tim teknikal dan boleh ditonton semula. Link kehadiran akan diberikan pada akhir slot ini nanti. Bagi memberkati majlis pada hari ini, marilah kita bersama-sama membaca umur kitab Al-Fatihah Semoga program ini berjalan lancar dan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Al Fatihah. Alhamdulillah, syukur kehadiran Allah dengan limpah dan kurnianya. Webinar Jomsco A Star I Chemistry IG CSE 2022 dapat dilaksanakan pada petang ini. Selamat datang kepada penceramah kita yang berbahagia Cikgu Marwan B. Yaakob Ketua jawatan sains MRSM Parit. Beliau merupakan seorang guru kimia yang sangat berpengalaman bermula dari tahun beliau berkhidmat sehingga kini. Tanpa berlengah masa lagi, majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang berbahagia Cikgu Marwan untuk berkongsi ilmu dengan kita pada petang ini. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Okay, terima kasih kepada uh, puan Pengurusi majlis. Okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat petang kepada semua pelajar. Okey uh, so diucapkan terima kasih kepada semua pelajar uh, dan juga kepada uh, pihak uh, BPM di atas penganjuran uh, teknik menjawab. Okay. teknik menjawab uh, ataupun sesi kedua lah untuk kita punya uh, sesi uh, chemistry uh, Jom Score Asta Chemistry IG sesi dan kali ini kita akan uh, membincangkan tentang uh, kemahiran kemahiran ataupun uh, asas asas penting yang perlu di uh, di apa tu, di oleh pelajar bagi menjawab kertas enam ataupun paper 6, okay, uh, untuk IGCSE okey uh, so diharapkan uh, sepanjang uh, sesi ini berlangsung akan dapat membantu pelajarlah untuk lebih cemerlang di dalam peperiksaan IGCSE nanti Okay untuk makluman semua pelajar uh, paper six merupakan uh, kertas uh, alternatif practical eh uh, iaitu kertas yang menggantikan uh, uh, pentaksiran uh, praktikal uh, ataupun pentaksiran amali bagi eh, bagi chemistry IGCSE oleh so, uh, oleh itu kebanyakan soalan-soalan yang ditanya adalah bersangkutan dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan amali ataupun pengalaman-pengalaman uh, pelajar yang tiper, diperolehi daripada uh, pengalaman membuat uh, uh, amali dalam dalam amal. Jadi sangat penting bagi pelajar untuk uh, mahir ataupun untuk uh, apa tu uh, dapat memberikan jawapan yang uh, yang lebih tepat apabila soalan ditanya nanti lah eh. Alright. <coughs> okay, uh, jadi paper six Okay, kita tengok sepintas lalu sebelum kita pergi dengan lebih lanjut. Okay, kita ulang semak, kita uh, review kembali, kita apa ni, uh, imbas kembali tentang pentaksiran yang akan diduduki oleh pelajar-pelajar MRSM. Okay. Uh, jadi uh, semua pelajar MRSM akan mengambil kertas 2, 4 dan 6. Uh, sama ada pelajar-pelajar menduduki peperiksaan IGCSE atau hanya pelajar hanya menduduki peperiksaan MOK IGCSE uh, semua pelajar akan menduduki peperiksaan uh, bagi kertas 2, 4 dan 6. Seperti seperti yang kita semua maklum, kertas dua adalah bersangkutan dengan kertas aneka pilihan ataupun multiple choice dan pentukan masa adalah selama 45 minit. manakala bagi kertas 4, empat, okay, paper four, yang seperti yang kita bincangkan dalam slot sebelum, sebelum ini adalah merangkumi teori Okay. Uh, dan peruntukan masa adalah selama 1 jam 15 minit atau 75, 75 minit. Okay. Uh, jika dilihat, okay, uh, peruntukan masa untuk kertas uh, kertas 4 adalah kurang, uh, atau masa yang diperlukan adalah kurang dari markah yang diberikan. Okay. Uh, begitu juga uh, uh dengan uh, dengan, uh, dengan paper 2, Uh, paper 2 peruntukan uh, markah hanya 40 tetapi peruntukan masa adalah 45 yang which is lebih sedikit okay, daripada markah. Okay, jadi satu markah lebih kurang seminit manakala uh, bagi paper 4 satu markah kurang daripada seminit. Okay. Dan hari ini kita akan melihat untuk paper 6. Okay, uh, paper yang ber bersangkutan dengan uh, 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 eksperimen atau praktikal di mana pelajar akan diperuntukkan sebanyak 40 markah dan masa yang diperlukan adalah selama uh, satu jam. Okay. Uh, jadi uh, satu jam bersamaan dengan 60 minit bermaksud satu markah uh, masa yang diperlukan untuk mendapat satu markah adalah lebih lama eh. kerana uh, dalam kertas ini pelajar akan diuji berbagai kemahiran okay. di samping pengetahuan sedia ada. Uh, pelajar juga akan diuji dengan kemahiran. Jadi, jadi Uh, uh, masa yang diperlukan itu adalah akan digunakan untuk mempamerkan kemahiran yang pelajar adalah. Okey. Dan kebiasaannya okey, peperiksaan kertas 6 ataupun paper 4 terdiri daripada empat soalan. Okey, terdiri daripada empat soalan utama. Soalan pertama adalah berkenaan dengan eksperimental teknik yang asas. Okey di mana uh, dalam topik uh, ataupun soalan pertama ini kebiasaannya pelajar akan diminta untuk melabel graf eh uh, melabel uh, radas ataupun menamakan radas mengenai pasti kesilapan uh, mungkin juga diminta untuk uh, melengkapkan rajah okey uh, atau perkara-perkara uh, yang bersangkutan dengan uh, kemahiran uh, membuat eh uh, uh, membuat eksperimen eh uh, kebiasaannya akan ditanya dalam Uh, soalan yang soalan yang pertama. <coughs> Manakala soalan yang kedua kebiasaannya melibatkan uh, recording data eh. Saya, ini uh, bukan uh, diberi oleh Cambridge ini adalah daripada saya punya pemerhatian eh pemerhatian. Okey kertas dua biasanya ke, uh, kebiasaannya adalah recording data uh, dan di sinilah di mana pelajar akan uh, pelajar perlu untuk uh, uh, merekodkan bacaan mengikut kejituan alat uh, alat uh, dan juga uh, daripada data yang diperolehi daripada uh, perekodan tersebut pelajar mungkin diminta untuk uh, membuat graf uh, mengubah kepada satu bentuk komunikasi yang lain membuat graf dan menjawab soalan-soalan yang yang seterusnya berdasarkan graf yang telah diplot okey Ha, jadi uh, soalan kedua ni uh, akan mema apa, mengambil sedikit masa lah kerana uh, masa yang ada tu pelajar perlu gunakan untuk uh, mengambil bacaan, merekod data dan sebagainya lah. Okay. Ha, dan data yang perlu direkod mungkin lebih dari uh, beberapa data walaupun pertukaran markahnya hanya dua atau tiga markah saja. Untuk soalan yang ketiga kebiasaannya adalah kualitatif okay, Analisis. Okey. soalan nombor yang ketiga adalah soalan berkaitan kualitatif analisis. Ha di mana seperti yang kita sedia maklum, okey, kualitatif analisis adalah melibatkan series of test and observation. Di mana pelajar diminta untuk sama ada memberikan test atau memberikan observation bagi ujian-ujian yang dijalankan. Seterusnya di akhir ujian tersebut pelajar dapat mengenal pasti identiti bahan yang diberikan. Okey. Uh, itu analisis uh, kualitatif lah. Okay, uh, nanti kita akan tengok dengan lebih lanjut uh, tentang kualitatif analisis. Dan soalan yang terakhir adalah persangkutan dengan planning. Okay, uh, planning eksperimen. Okay. okay, untuk planning eksperimen, uh, uh, pelajar di akan diminta untuk Uh, merancang, okay, merancang penyiasatan berdasarkan permasalahan yang akan diberikan, okay? Jadi permasalahan ini tidak tidak hanya uh, tertumpu kepada topik-topik ataupun topik-topik kimia, dia juga boleh juga menjadi uh, permasalahan uh, dalam kehidupan seharian, okay. hari uh, Tujuan utama soalan ini adalah untuk menguji kemahiran pelajar uh, di dalam uh, merancang dan melaksanakan satu Uh, penyiasatan menggunakan alatan menggunakan kaedah uh, yang betul lah uh, terutamanya kaedah-kaedah ataupun alat-alat kimia yang betul dalam melaksanakan penyiasatan tersebut. Okey, uh, itu seber seber sedikitlah okey. Okey, uh, komponen proper 6 seperti yang telah dibincangkan ini adalah antara komponen-komponen ter uh, tertentu. Okey, uh, yang tidak yang tadi saya bincang dari segi aspek a uh, uh, soalan eh. Uh, ini adalah komponen komponen komponen-komponen yang terlibat. Okey, ha, kita dah bincangkan tadi. Alright. Okey, ha, jadi kita akan tengok serba sedikit. Ha, saya tak perlu nak nak membincangkan sebab itu bahan, bahan ini tidak diberikan di dalam uh, handout uh, sekadar untuk menarik perhatian pelajar tentang uh, radas. Okey, ha, tentang radas. Jadi pelajar perlu kenal dengan semua radas-radas yang yang biasa digunakan di dalam di dalam makmal kerana kerana uh, pelajar uh, mungkin akan diminta untuk melabel okey melabel raja-raja uh, ini dengan nama yang nama yang betul kadang kala uh, uh, mungkin alatan yang digunakan mungkin tidak uh, atau alatan yang tiap uh, pelajar biasa gunalah dalam amat jadi perlu uh, membuat banyak latihan agar mengenal pastilah okey uh, jadi jika dalam soalan diberikan uh, apa-apa juarajah pelajar boleh mengambil kesempatan untuk melabel keseluruhan rajah tersebut uh, uh, tidak hanya tertumpu kepada soalan yang ditanya. Okay, contohnya seperti soalan ini. Okay, uh, jika terlihat, uh, ini adalah okay, spatula dan ini adalah okay, tripod stand. Okay, uh, kalau ikut, so, uh, jika diikut uh, soalan ini hanya meminta pelajar melabel dua-dua alat. Jadi pelajar boleh mengambil kesempatan untuk melabelkan alat ini, ini dan sebagainya. Ini adalah glass rod. Dan ini adalah watch glass. Okey. Dan boleh juga melabel beberapa, beberapa alat lain. Dengan cara ini, pelajar dapat memahirkan diri dengan alat-alatan tidak tertumpu. Hanya, sebab kadang-kadang soalan yang sama ataupun rajah yang mungkin hampir serupa ditanya berulang kali tetapi diminta untuk melabel alatan yang berbeza. Okey, alatan yang berbeza. Ha, contoh di sini adalah pipet, chemical flask. Okey, maka saya. Oops. Ok, conical flask. Dan juga ini adalah urat. Ok, ha, sekadar uh, membuat latihan. Ok, ha, terdapat beberapa lagi lah. Ok, ha, ini seperti ini mungkin pelajar boleh uh, label. Ini adalah dropping funnel. Ok, kelas jauh. Okay. dan juga boleh melabelkan ini ini dan sebagainya. Ah jadi untuk pelajar boleh teruskan okey melabelkan alat-alat ini untuk menguji kemahiran. Okey, ha ini sekadar contoh Contoh-contoh rajah yang boleh pelajar dapatkan. Okey, di samping itu terdapat juga soalan okey walaupun tidak dalam tahun-tahun yang terdekat okey tapi terdapat juga soalan di mana di mana pelajar diminta untuk melabelkan atau melengkapkan rajah. Okey. Ha, jadi pelajar perlu tahulah bagaimana untuk melukis dengan dengan betul. Ha, seperti soalan aa, soalan berikut. Complete the label diagram to show how to collect and measure the volume of gas given off using water is heated. Okey, fizzy water is heated. Jadi air berkarbonat dipanaskan macam mana kita nak mengukur nak mengukur isi padu, isi padu gas yang dihasilkan. Okey. Ha, jadi contoh, okay, ha, jika pelajar ha, walaupun ini tidak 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 begitu tepat, okay, lukisan ini tidak begitu tepat, okay, ha, pelajar mungkin boleh ha, melukis dengan lebih tepatlah, okay. Ha, contohnya alatan apa yang boleh digunakan untuk mengukur? Ha, mengukur. Jadi mungkin ini berbentuk alat ha, sama aja mungkin boleh menjadi terdiri daripada measuring cylinder atau Okay. Dengan hanya meletakkan test tube di sini, kita tidak dapat mengukur lah, mengukur isi padu isi padu gas yang dihasilkan. Okay. Ini adalah masih masih di soalan satu, tapi berkenaan dengan melengkapkan melengkapkan raja. Okay. Ini pula adalah tentang mengenai pasti kesilapan. Okay, mengenai pasti kesilapan yang dalam yang dalam rajah. Okay, so kalau ikut begini, kalau ikut sepatutnya uh, ini kena bergantung kepada soalan lah. Uh, kalau ikut soalan ini, okay, uh, collection of gas is downward, okay, gas tube channel into water lah. Uh, ini kalau ikut arahan sebenar soalan lah. Uh, tapi sekadar nak memaklumkan di sini bahawa Terdapat juga soalan yang meminta pelajar mengenai pasti kesinapan. Okey, ini juga penting. Okey, yang selalu pelajar uh, lihat tentang kaedah pengumpulan gas ataupun kaedah uh, pengumpulan gas bagi gas-gas yang tertentu. Okey, walaupun uh, semua kaedah boleh digunakan. Okey, uh, contohnya gasirin adalah sangat universal. Okey, uh, jadi kita boleh guna saja kaedah gasirin untuk mengumpul apa-apa gas. Oleh kerana gastrin terdapat skala, jadi kita boleh gunakan measure the volume. Okey. Uh, tapi uh, bagi gas-gas uh, uh, tertentu -gas yang melibatkan hanya pengumpulan gas, okey, uh, kita boleh gunakan kaedah collection of water. Okey, downward displacement of gas untuk gas yang lebih ringan dari air. Okey, eh, lebih ringan daripada udara. Manakala yang berikut dan sebagainya. Jadi kita kena tahu kaedah yang yang, uh, yang betul. Cuma kaedah paling selamat untuk pengumpulan gas sudah tentunya adalah penggunaan gas syrin. Okey, sebab kita, semua jenis gas kita boleh gunakan kaedah ini. Okey, jadi kena tahulah eh, gas itu lebih larut ke kurang larut ke dalam air, lebih lebih tumpat, kurang tumpat dan sebagainya daripada udara. Dan yang terakhir adalah tentang precaution step. Okey, soalan mungkin akan memberikan satu uh, konteks eksperimen dan meminta pelajar mengenal pasti kesilapan ataupun ataupun mengenal pasti langkah berjaga-jagalah ketika menjalankan tindak balas. Contohnya seperti raja ini di mana pelajar ni pelajar ini menjalankan elektrolisis yang menggunakan asid hidroklorik asid pekat. Jadi soalan telah meminta apakah precaution step yang boleh, perlu bagi pelajar ini untuk menjalankan eksperimen ini. Okey, okey, contohnya adalah kita perlu menjalankan eksperimen ini menggunakan uh, wasak atau fume cupboard disebabkan uh, oleh gas klorin yang akan dihasilkan sebagai hasil salah satu produk bagi bagi eksperimen ini. Okey, uh, di samping itu juga kita perlu memakai pakaian uh, yang bersesuaian lah, kerana kita menggunakan concentrated hydrochloric acid. Nah, ini uh, uh, hanya sekadar contoh-contoh penting yang uh, boleh digunakan oleh uh, ataupun contoh-contoh soalan yang boleh digunakan uh, oleh pelajar untuk lebih memahami, okay, memahami apa yang mungkin boleh ditanya ataupun apa yang akan ditanya kepada pelajar dalam kertas enam. Alright. okay. yang berikutnya adalah berkenaan dengan Uh, taking measurement, okay, mengambil bacaan, okay. Uh, jadi untuk mengambil bacaan ini, uh, kebiasaannya adalah mengikut quantity yang yang akan kita uh, ukur, uh, merangkumi volume of gas, mass, okay. Uh, kemudian uh, mungkin juga ada tentang current Okey, dan juga mungkin ada tentang pH. Okey. Untuk antara kuantiti yang mungkin akan kita ukur lah. Uh, dan masa. Eh. Okey, at uh, time, sorry. Okey, kuantiti yang akan kita ukur uh, di, uh, ketika menjalankan eksperimen. Jadi, uh, pengukuran kuantiti ini adalah menggunakan alatan-alatan yang yang bersesuaian. Okey, so, contoh sekiranya kita ingin menjalankan uh, uh, the, uh, kita ingin menggunakan tetration method jadi kita perlu menggunakan uh, pipet untuk mengukur isi padu ke dalam ke dalam conical flask itu sebagai contoh okay. dan uh, cuma itu tidak melibatkan mengambil bacaan okay. uh, jadi kebiasaannya mengambil bacaan bagi volume sama ada dengan menggunakan buret sama ada body of gas atau volume of liquid okay ah uh, uh, biuret uh, kemudian mungkin kita boleh uh, mungkin juga diminta mengukur pipet uh, sebelum saya terlupa kita juga mungkin akan diminta untuk mengukur, mengukur suhu eh okay. Uh, jadi sangat penting di dalam membuat pengukuran atau mengambil bacaan adalah tentang decimal place Kebiasaannya dalam Sesi hanya biuret yang ada satu decimal place. Okay. Alatan lain kebiasaannya tidak dinyatakan secara jelas tentang decimal place. Cuma untuk konsistensi, pelajar perlu merujuk kepada soalan. Sekiranya soalan ataupun data awal telah diberikan kepada pelajar dengan menggunakan satu decimal place, ini bermaksud pelajar-pelajar perlu mengekalkan konsistensi dengan memberikan bacaan dengan satu decimal place juga seperti yang telah diberikan oleh oleh soalan. Nah, ini sebagai contohlah. Okey, walaupun dinyatakan hanya biuret sahaja yang akan menggunakan satu decimal place, tapi itu bergantung kepada soalan dan juga bergantung kepada nadas yang diberikan kepada pelajar. Alright. Di samping uh, mengambil bacaan, uh, pelajar juga mungkin diminta untuk uh, melukis graf, eh, melukis graf. Uh, jadi uh, ada beberapa perkara penting yang perlu diberi perhatian okay, oleh pelajar uh, ketika memplotkan graf. Okay. Uh, ada antaranya saya perlukan, uh, saya akan tunjukkan dalam uh, raja dan eh, sebagainya kita tengok di sini. Lah, eh. uh, kebiasaannya kesilapan pelajar dalam memplot graf adalah tidak meletakkan plot pada origin. sometimes ada pada masa kosong ada bacaan time equal to zero, volume equal to ten. Jadi kadang-kadang pelajar dia lupa sebab dia ingat pada kosong kita tak perlu letak plot. Okey, tak boleh sebab pada waktu kosong tu ada bacaan jadi perlu juga letak plot sebab kita plot berdasarkan berdasarkan bacaan. Alright, kemudian pelajar mungkin juga akan berdepan dengan dua jenis, dua jenis graf. Okay. graf yang kita panggil sebagai curve dan satu lagi adalah straight line. Okey kebiasaannya soalan akan meminta pelajar melukis uh, draw a smooth graph or draw a best fit line graph. Okey uh, jadi apabila menaap uh, uh, draw a uh, smooth graph atau smooth line graph ini bermaksud pelajar perlu mengabaikan mengabaikan abaikan anomali ataupun titik-titik yang tidak berada dalam trend. Okey ini termasuk sama ada graf itu adalah graf lengkung ataupun graf yang bersifat garis lurus. Okey smooth maksudnya kita perlu abaikan sama juga macam best fit lah kita abaikan saja titik-titik yang tidak berada dalam trend. Okey dan mungkin juga terdapat dalam soalan meminta pelajar menggunakan graf bagi mendapatkan jawapan. Okey Ha, jadi pelajar perlu untuk uh, menunjukkan bagaimana uh, maklumat tersebut diperoleh daripada graf dengan menyatakan, uh, dengan menunjukkan secara garis putus-putus atau sebagainya lah. Okay. Ha, untuk menunjukkan uh, graf digunakan dalam mendapatkan bacaan. Okay. Ha, ini kita, kita tunjuk satu contoh di mana pelajar perlu melukis smooth uh, smooth line graf. Okay, simpulkan graf dan kalau kita tengok di sini, terdapat anomalous point. Okey, ha, jadi bila kita lukis smooth line, kita abaikan, Okey, kita abaikan titik yang uh, anomali tersebut dan kita hanya mencantumkan titik-titik yang berada dalam yang berada dalam trend sahaja. Okey, jadi pelajar juga jangan uh, diingatkan untuk tidak lupa plot lah. Contohnya begini ya, eh. pada asalan sekiranya terdapat, terdapat bacaan pada asalan. Okey. Jika pelajar diminta melukis lebih dari satu graf, okey jangan lupa untuk melabel graf. Kenapa kita perlu label graf? Kerana kita perlu tahu antara dua graf tersebut yang mana pilih eksperimen mana. Okey, which one is which lah for the uh, for the experiment sebab takut nanti bacaan tu salah. Okey melabel uh, melabelkan graf dengan betul juga penting untuk pelajar supaya um, uh, pelajar dapat me, apa ni uh, ber um, uh, membuat ekstra uh, atau interpolasi dengan dengan betul berdasarkan graf. Okey. Dan ini pula me, me, uh, contoh bagi best fit line graph. Okay, Ha kalau lihat okay, kita cuba dapatkan satu garis lurus sebab best fit biasanya merujuk pada garis lurus. Satu garis lurus yang mengenai ataupun melalui hampir semua titik okay, yang yang kita ada. Okay, ha, jadi kita abaikanlah titik yang, yang berada di luar, di luar julat ataupun di luar aa, rangkuman graf. Okay, ha. Ini adalah contoh best fit. Jadi aa, secara ringkasannya graf kita ada dua. Okay, curve. Satu lagi Straight line. Okey, ha, graf ada dua, satu curve, ada straight line. Kebiasaannya biasanya soalan akan menyatakan tentang Smooth. Okey, macam mana nak tahu uh, smooth? Ha, biasanya soalan, uh, macam mana nak tahu curve? Soalan akan sebut tentang smooth. Okey untuk straight line project soalan akan dinyatakan tentang